Bersama saya Mas Malak dalam Rentasan Berita edisi 1509 antara paparan utama. Kenapa perlu memilih untuk mencela dan mencaci? Menerajui era baru pemuda. Lesung dan alu belaga, ayam siapa yang kenyang? Assalamualaikum dan salam sejahtera Perlembagaan Malaysia telah menetapkan garis-garis jelas berkaitan soal Melayu Islam serta hak keadilan yang mesti diberikan kepada semua kaum di negara ini. Untuk orang Melayu, isu paling utama ialah mencari jalan bagaimana melahirkan para pemimpin Melayu yang jujur, adil, berintegriti serta mampu melonjakkan ekonomi negara. Malaysia harus bangkit lebih tinggi dan menjadi negara yang disegani bukan hanya bertelagah tentang kenyataan yang dikeluarkan veteran DAP Tan Sri Lim Kit Siang. Menurut ahli jawatan kuasa eksekutif pusat CEC DAP, Sheikh Umar Bagarib Ali, untuk orang Islam, kepimpinan terkait rapat soal kompetensif dan integriti, Sajana Melayu Ibn Tamiyah menyebutnya sebagai Al-Quah dan Al-Amanah. Al-Quah bermaksud kepakaran dan kemampuan dalam mengendalikan bidang kuasa yang diberikan. Manakala Al-Amanah pula menurut Al-Mawardi ialah takwa kepada Allah dan tidak menjual agama atau ayat-ayat Allah dengan sewinang-winangnya. Jadi, jangan sampai pemimpin Melayu dan Islam berdegar-degar dengan slogan sedangkan negaranya mundur dan papa kedana. Ekonomi merudum, rakyatnya tidak dilayan dengan adil. Ini hanyalah memalukan dan mencemarkan nama baik Melayu dan Islam. Oleh itu, jadi isu berbangkit yang perlu ditimbulkan. Pandangan LIM hanyalah suatu penegasan tentang apa yang sudah pun termaktub dalam perlembagaan sejak sekian lama, tegas beliau. Sementara itu, Saudara Kutubuddin Budin Khan Hassan yang merupakan pensyarah di sebuah institusi pengajian tinggi awam IPTA di Pantai Timur berpandangan, kehendak Islam adalah melahirkan kedamaian dan keramatan sesama insan, melangkaui warna kulit serta anutan fahaman ideologi. Tetapi, kehendak PAS bawaan Tan Sri Abdul Hadi Awang dilihat berkiblatkan kemenangan dalam perebutan kuasa politik untuk kepentingan peribadi dan bukannya untuk melahirkan pemimpin Melayu Islam yang sejati. Mereka sanggup menunggang ayat-ayat Al-Quran yang ditafsirkan mengikut selera peribadi, melangkaui konteks dan kehendak asal dan lari daripada tarbiah Allahyarham Tan Sri Nik Aziz serta Allahyarham Fazil Nur. Apabila kehendak peribadi seseorang individu seperti Hadi Awang yang melangkaui daripada kehendak Islam yang diajarkan dalam kitab suci Al-Quran, maka perbuatan yang dilakukannya tidak akan konsisten dengan kehendak Al-Quran dan kehendak Islam. Maka berlakulah perkara-perkara yang kontradik daripada ajaran Islam dan ajaran Al-Quran itu sendiri, katanya di petik Malaysia kini benar celaan, cacian, kutukan serta fitnah akan sentiasa diamalkan apabila kepentingan peribadi mendahului daripada ajalan agama Islam kerana Islam melarang umatnya melakukan perkara sedemikian dan ianya jelas. Tetapi kerana dikehendak peribadi yang ingin berkuasa dan ingin menang dalam perebutan politik kuasa Maka ajaran Islam yang melarang akan perbuatan tersebut pun mereka tidak endahkan termasuk mempergunakan naratif Melayu dan Islam terancam sebagai modal untuk bersenang lenang di kerusi empuk. Malahan mereka sanggup bersekongkol dengan sosok-sosok yang pernah mengamalkan politik pecah perintah bawaan penjajah. Tambah beliau, kehendak Islam adalah untuk menyatukan umat manusia atas dasar mahabbah kasih sesama insan. Tetapi kerana cita-cita peribadi mendahului kehendak Islam, maka mereka sanggup melontarkan kata-kata yang mengguris hati sesama Islam serta mengamalkan budaya politik takfiri yang dilarang oleh agama. Malahan mereka menggunakan kata-kata yang buruk dan tidak elok kepada bukan Islam termasuk menfitnah mereka kononnya ingin menghancurkan kesatuan Melayu Islam di negara ini hanya semata-mata kerana menzahirkan kebenaran dalam pelembagaan negara. Ini ternyata amat berbeza dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi. Kepada mana-mana pemimpin Melayu yang tersinggung, lebih baiklah fokus kepada melahirkan pemimpin yang kompeten, berintegriti dan benar-benar mampu untuk mentadbir negara dengan lebih baik serta adil untuk semua. Kepada mana-mana pemimpin Islam pula, ingatlah pesan Imam Al-Ghazali yang menyebut Betapa sebuah kerajaan yang adil walaupun diperintah oleh pemimpin bukan Islam akan mampu bertahan berbanding kerajaan zalim walau dipimpin oleh orang-orang Islam. Fikirkan sedalam-dalamnya. Ahli Dewan Negara Senator Muhammad Hasbi Muda mengekalkan jawatan sebagai Ketua Pemuda Parti Amanah Negara amanah bagi sesi 2023 hingga 2026 pada pemilihan sayap parti itu malam kemarin. Manakala, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Tiga, Daniel Al Rashid Harun Aminar Rashid pula dipilih sebagai timbalan Ketua Pemuda Amanah bagi tempoh yang sama. Untuk rekod, Muhammad Hasbi sebelum ini dilantik sebagai Ketua Pemuda Amanah pada 23 Oktober 2021 menggantikan Syazni Munir Muhammad Itnin yang meninggal dunia akibat jangkitan COVID-19 pada 6 Ogos tahun sama. Pemilihan oleh 572 perwakilan turut menyaksikan Muhammad Faris Arifin, Muhammad Ammar Atan dan Muhammad Zulhasmi Hassan dipilih sebagai naib Ketua Pemuda Amanah. Selain itu, Dr. Muhammad Izzuddin Nasaruddin dipilih sebagai Speaker Pemuda Amanah dan Muhammad Hazmi Subuh sebagai timbalannya. Manakala, Luqman Al-Fadil Abdul Karim serta Muhammad Haris Abdul Omar sebagai juru audit. Muhammad Hasbi dalam ucapan penangguhan Konvensyen Pemuda Amanah Nasional 2023 merakamkan ucapan terima kasih atas pemilihan itu dan menzahirkan komitmen untuk memberikan perkhidmatan terbaik sepanjang tiga tahun memimpin pemuda amanah. Pada pemilihan hari ini juga, perwakilan menunjukkan isyarat tegas dan merupakan kombinasi kesatuan yang baik serta harus kita rangkul potensi yang ada dalam pemuda untuk memastikan pemuda amanah kuat di peringkat nasional, katanya lagi. Dalam pada masa yang sama, pemuda amanah meluluskan usul agar tempoh perkhidmatan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun daripada parti itu dihadkan kepada hanya dua penggal. Usul yang dibawa perwakilan pemuda amanah kawasan Balik Pulau iaitu Faizul Syarfi itu diterima melalui undian dengan lebih suara bersetuju. Langkah itu juga dapat membuka peluang kepada lebih ramai ahli amanah yang berkelayakan untuk menjadi pemimpin dan mentransformasikan parti segaligus menarik sokongan rakyat. Transformasi ini dapat memastikan parti menarik minat rakyat untuk terlibat secara langsung dengan amanah agar parti kita dapat berkembang dalam Pakatan Harapan, katanya. Ketika sesi perbahasan, perwakilan negeri Pulau Pinang, Ghazali Ismail turut mencadangkan pindaan kepada usul itu agar tempoh perkhidmatan ahli parlimen dan senator juga dihadkan kepada dua penggal. Namun cadangan pindaan itu ditolak. Cadangan menghadkan tempoh perkhidmatan adun itu akan dibawa pemuda amanah ke Konvensyen Amanah Nasional yang akan diadakan di Kelang, Selangor pada 23 dan 24 Disember ini. Pada konvensyen itu nanti, pemuda amanah turut meluluskan 20 usul lain yang tidak dibahaskan manakala satu ditolak. Sementara itu, ahli dan kepimpinan pemuda Parti Amanah Negara diingatkan agar tidak menjadi proses demokrasi atau pemilihan sebagai penyebab berlakunya keretakan hubungan. Sebaliknya, perwakilan Johor, Abdul Razak Ismail berkata, proses biasa dalam parti itu perlu diambil dalam konteks ilmu untuk memperkukuhkan lagi parti supaya kekal relevan. Seperti mana yang dibangkitkan oleh Ketua Pemuda Amanah, Muhammad Hasbi muda dalam ucapan pidatonya pemimpin dan ahli perlu bersama-sama menjadi rumah parti kita inilah rumah kita kecil atau besar itu hakikatnya kita urus demokrasi dengan sebaiknya dan ingatlah persahabatan lebih penting daripada jawatan perlu diingat bahawa perjalanan politik kita masih panjang dan parti akan terus bertahan bersilih tahun kerana kitalah iaitu Pemuda Amanah akan menjadi pelapis kepimpinan akan datang kata Abdul Razak. Sementara itu Abdul Razak turut berharap agar barisan kepimpinan baharu pemuda yang bakal dipilih nanti akan terus kekal setia kepada parti. Sesungguhnya kehadiran Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh pada Konvensyen Pemuda Parti Amanah Negara iaitu Amanah Nasional 2023 disifatkan sebagai tanda pengukuhan persahabatan dalam kerajaan perpaduan. Ia kemudian disusuli kehadiran Timbalan Ketua Kepimpinan Jawatan Kuasa Eksekutif Pemuda DAP yang Safura Uthman. Dengan mengangkat tema Menerajui Era Baharu Pemuda, Pemuda amanah perlu berubah mengikut peredaran zaman dan tidak boleh bersikap statik, tidak boleh selesa dengan keadaan semasa dan pendekatan yang lama. Pelbagai perkara baru perlu diterukai bagi memastikan kita bukan hanya kekal relevan tetapi menjadi peneraju dalam bidang yang kita berada di dalamnya. Selamat berjuang dan selamat maju jaya. Ternyata perpaduan dan penyatuan antara kaum dalam negara telah pun setahun berlaku dengan terbentuknya kerajaan perpaduan. Malangnya, Perikatan Nasional PN menerbitkan dakyah dan naratif songsang. Kononnya orang Melayu hanya boleh bersatu di bawah gabungan itu. Sedangkan mereka telah diberi peluang oleh Yang di-Pertuan Agong untuk bersatu bersama Pakatan Harapan Usai Pilihan Raya Umum ke-15 lalu. Tetapi mereka memilih untuk menolak. Naib Presiden Amanah, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa menegaskan rakyat Malaysia tidak seharusnya mengambil serius mengenai agenda bersatu PN kerana perkara itu telah tidak lagi relevan. Peluang telah diberi kepada mereka sebab itu hari ini PN atau PAS tidak boleh bercakap soal agama dan bangsa. Tak boleh nak bercakap orang Melayu kena bersatu. Sekarang dia ada penasihat iaitu Tun Dr. Mahathir orang dah bentuk kerajaan perpaduan enam bulan dia baru nak buat deklarasi perpaduan orang Melayu. Apabila kita membentuk kerajaan perpaduan, kita juga telah membentuk satu perpaduan bukan sahaja rakyat Malaysia tetapi sesama orang Melayu Islam yang merupakan tonggak kepada negara ini. Kita telah membuktikan kita boleh bersatu. Jadi kalau PAS, PN mereka masih lagi nak bercakap soal perpaduan Melayu, soal Islam, tuan-tuan pekakkan sahaja telinga katanya. Jika anda masih ingat ketika muktamar tahunan PAS kali ke-69 Oktober lalu, PAS kononnya akan meneruskan agenda penyatuan ummah untuk menyatukan umat Islam dan bersama orang bukan Islam yang tidak ekstrim demi kestabilan dan keharmonian negara. Presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, PAS berusaha menyantuni pelbagai kaum dan tidak pernah mengesampingkan slogan Islam untuk semua iaitu Islam for all. PAS bersama Perikatan Nasional mesti berpegang teguh dengan imej bersih dan mesti dilihat bersih, wibawa dan inklusif. PN yang menjadi pilihan rakyat mesti dilihat berbeza dengan PH dan BN yang cakap tidak serupa bikin katanya. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan dasar bertemakan adil, prihatin dan berkebajikan. Berdentam dentum Abdul Hadi menegaskan kerjasama PAS dalam gabungan Perikatan Nasional akan terus diperkasakan. Tumpuan perlu diberikan kepada aspek pengukuhan organisasi dan keserasian jentera di peringkat negeri dan kawasan. Khususnya rakan-rakan dalam PN perlu menumpukan kepada penambahan ahli yang ramai dan cawangan yang banyak. Tanggungjawab menarik sokongan undi bukan Islam dan memberikan penerangan kepada mereka tentang caminan keadilan dan keharmonian dalam pemerintahan kerajaan PN juga perlu dilaksanakan khususnya oleh rakan-rakan daripada gerakan, katanya. Beliau berkata, PAS kononnya konsisten mengajak semua pihak sama ada parti politik NGO-NGO dan tokoh-tokoh masyarakat untuk memperkukuhkan perpaduan ummah disatukan oleh orang Melayu Islam dan diajak orang bukan Islam yang tidak ekstrim mengikut acuan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila umat Islam melemah, kita akan hilang kekuatan bila kita tidak bersatu, kepentingan orang Melayu Islam semakin hari semakin dipijak dan hak keistimewaan agama Islam dan hak orang Melayu dan Bumi Putra semakin dicabar. Seruan penyatuan ummah ini tidak menjejaskan hak orang bukan Melayu dan bukan Islam. Bahkan kita akan terus memelihara kebebasan beragama dan memberikan keadilan sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan katanya. Abdul Hadi ketika itu berkata umat Islam wajib menjaga perpaduan ummah yang sedang dibina hari ini. Sedar tak PN, khususnya Abdul Hadi, peluang telah diberi oleh hierarki tertinggi negara penjaga Melayu dan agama Islam dua hari selepas pilihan raya umum lalu itu tidak wajar ditolak. Dan apabila telah ditolak, maka tidak perlu PN terus meratik mengenai penyatuan Melayu. Tak ada orang paling hebat kedudukan Islam dan Melayu selain yang di Pertuan Agong memberi nasihat. Sepatutnya PAS dan Bersatu menerima nasihat daripada Agong untuk bersatu. Tetapi mereka telah memilih jalan menolak perpaduan ini. Saya ingatkan kepada Bersatu, PAS jangan kalian ingat orang Islam, Melayu hanya boleh bersatu dengan kamu sahaja. Dengan kamu sahaja orang Islam dan Melayu itu dimartabatkan tambah mujahid. Sesungguhnya penyatuan Melayu hanya dengan PAS dan bersatu selepas ini hendaklah dianggap oleh orang Melayu sebagai kurafat paling besar yang perlu mereka tentang habis-habisan. Jangan ingat nak bersatu hanya dengan bersatu, PAS baru boleh menjadi ini kurafat paling besar dan sebagai orang Melayu kena kita lawan dakyah dan naratif sedemikian. Apa mereka ingat Islam dan Melayu hanya akan terbelah dengan mereka? Kelakar. Pn dan perasaan tidak boleh dipisahkan. Kalau dengan nasihat yang dipertuan agong untuk penyatuan, keharmonian dan kesejahteraan negara pun ditolak mentah-mentah, ini kan pula sekadar buah fikiran rakyat marhain pasti ditinyih dengan tumit kaki sampai hancur. Buat perikatan nasional berhentilah bercakap soal penyatuan Melayu jika langkah anda sendiri timpang dan terseret dengan seribu penipuan serta agenda peribadi ia memalukan. Selama ini anda yang membawa pelbagai naratif perpecahan dan kini anda pula mendapat nasihat daripada figura yang dikenali sebagai pemecah belah bangsanya sendiri. Anda tentunya suka melihat lesung dan alu berlaga. Ayam peliharaan anda pula yang terkangkang kekenyangan. Bukan begitu? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Baiklah Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada anda yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Mastura Malak. Assalamualaikum dan jumpa lagi.